Malaysia dan Uzbekistan boleh meneroka perkongsian strategik khasnya dalam bidang baharu berkaitan kepentingan umat Islam. Jelas Perdana Menteri, ini berikutan majoriti rakyat kedua-dua negara beragama Islam. Our strength and our future capability would depend to a large extent on our ability to build our own strength, particularly among emerging economies, Uzbekistan and Malaysia. Perdana Menteri berucap demikian pada Forum Perniagaan Uzbekistan-Malaysia di Samarkand. Malaysia dan Uzbekistan juga boleh memberi tumpuan kepada pendidikan dan kecerdasan buatan AI.